Jangan lupa like, share and subscribe So Plastic TV. Hey, hai, semua dekat BBB. Okay, BBB pun di sini datang. Kita ada local brand. Kita ada 5 local brand kat sini. Setiap game Malaysia kita memang ada. Support local brand. Steady. Alright, terima kasih, Bapak. Sama. Sense M ada kan? Sense M habis, Bapak. S? Syam Wah Isap. S ada. S ada. Boleh saya luar? Boleh. Ni berapa satu, Bapak? Ni 50, Bapak. Yang ni, Bapak. Ini dia, muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi tak sempat dekat luar nak buat intro. So hari ni Sokla CTV macam biasa Malaysia lawan Turkmenistan. Siang tadi Bahrain lawan Bangladesh 2-0, Bahrain menang. Alhamdulillah lah kan, sebab ada member cakap kamera tak boleh masuk, tapi alhamdulillah tadi kita, yelah, takkan kamera ni kita nak paling sampai keluar, gila kau. So kita tengok je. InsyaAllah dari bangku penyokong, kita harap-harapkan Malaysia menang macam biasa. Kejut aku. So, jangan lupa terus tonton. Alright, adios. Bye-bye.
gila bang. Depan kamera ni dah malu. Peluh-peluh bang. Sebelum terlupa, baju ni korang boleh dapatkan dekat Ali Wan. Nanti aku letak nombor telefon Ali Wan Meru, ataupun cari dekat IG ke ataupun FB Ali Wan Meru. InsyaAllah dia ada tu. Adalah kau cari Ali Wan Meru yang nanti jumpalah. Tak adalah lagi Ali Wan kat mana-mana ke. Tu tak ada. Mungkin negara lain ke ada, tapi Meru tak ada. Meru ada dekat Kelang, Meru ada dekat Ipoh, tapi ni Meru Kelang. Alright, adios. Tiga, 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 t
Okay, korang jangan lupa subscribe. So, apa komen tentang game malam ni? Komen, well, untuk besar memang baik lah, memang bagus. Tapi macam biasa lah, kita, tipikal kita, bila masuk minit 60 tu, kita ada loose. Itulah Malaysia. Tapi nasib baik, counter measure kita, kita dapat gol awal. Alhamdulillah so, kan. So kita ada harapan, so hope untuk next game kita boleh move untuk next stage lah. Man of the match. Man of the match. Di bola. Mati lah nak. Kobe Ong eh? Alright, Kobe Ong eh? Sama lah, sama. Ramai tadi ada 2-3 orang tadi pun ramai yang cakap Kobe Ong lah. Kobe Ong man of the match lah. Tapi apa pun, Kim Panggon lah man of the match kot. Alright. Okay. Terima kasih. Jangan lupa, I am Farhan Roslan, YouTube. Farhan Roslan TV. Sorry. Nanti aku bubur lah nanti. Snapshot. So, jangan lupa. Boleh subscribe lah. Kita support local scene. Kita support. Nak support orang luar apa kan. Support local scene kita je juga. Yes. Alright. Yeah. Alright. Itu dia tadi. Kita dengan. Kita jumpa seorang YouTuber kan. I am Farhan Roslan. YouTuber bola sepak juga. Tadi pun ada. Tapi dia kata KL tadi kan. Cuma aku tak interview je. So. Alhamdulillah menang. Berapa tadi? 3-1. Second half memang agak orang kata dah Malaysia dah slowkan tempo. Aku penat nak jalan ni seorang-seorang. Malaysia dah slowkan tempo, tetapi alhamdulillah lah kita berjaya juga bertahan. Pemain Tajikistan tadi kena buang padang kan. Lepas tu aku tak pasti sama ada pemain Sumare tadi. Alamak, kamera kat sini lah. Okay, turun sikit. Oh, tiba-tiba diorang lalu kan. Kita layan je lah. Apa tadi aku pun dah lost dah. Tapi alhamdulillah kita menang 3-1. So hari Sabtu nanti insyaAllah kita akan bertemu dengan Bahrain. InsyaAllah aku tetap buat video juga, insyaAllah doakan. Semoga tak ada apa-apa ada bintang eh. Semoga smooth semuanya. Kalau kita harapkan kemenangan kedua pada game kedua nanti insyaAllah. So apalagi macam biasa, jangan lupa like, subscribe, share dan juga komen. Jangan lupa baju ni. Nampak ni, Harimau Melayu. Korang jangan lupa untuk beli dekat Aliwan Meru. RM55 untuk dewasa, RM35 untuk kanak-kanak. Tak masuk kos pos. So apa lagi, tu je lah kot. Aku pun tak tahu nak cakap apa lagi. Jangan lupa like, subscribe, share dan juga komen. Selamanya Harimau Melayu. Selamat sampai hati darah Malaysia. Bukan. Selamanya Harimau Melayu, darah Malaysia. Adios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua yang datang ke stadium. Selamanya Harimau Melayu. Adios. Bye-bye. See you soon.